Assalamualaikum semua. So hari ni kita berada di luar studio. Jalan-jalan nampaknya. Hari ni aku nak pergi hantar baju lah. Baju pergi bukan nak buang, apa-apa tu. Baju aku banyak tak pakai. Baju aku, baju anak aku, baju wife aku apa semua. So nampak ni, baju-baju ni nak pergi ke tempat di mana aku nak derma lah. Tempat tu dekat IKEA. At the same time juga aku nak pergi ke Village Grocer, nak beli grocery sikit dekat Mytown kan, IKEA. Dan aku juga hari ni nak bercerita sikit lah dengan korang. Nak bercerita pasal apa? Nak berkongsi pendapat aku dengan korang pasal isu terkini yang melibatkan Caprice dan juga Ustaz Ebit Lew. Ramai yang suruh aku cakap, ramai yang suruh aku komen pasal isu ni. Tetapi itulah, masih awal lagi untuk kita komen, masih awal untuk kita bersuara tentang perkara ini, right? Tetapi tidak bermakna aku tak ada pendapat. Aku ada pendapat aku. Nah, hari ni aku berkongsi pendapat aku dengan korang. Tapi sebelum tu kita settlekan baju ni dulu. So, aku punya problem sekarang adalah bukan kata problem lah, adalah aku mempunyai baju yang sangat banyak. Baju yang dah tak pakai, baju yang dah tak boleh pakai, dah kecil ke dah. Jadi aku nak bagi orang, tetapi aku tak tahu nak bagi kat siapa. So, wife aku carilah research sikit. Dia buat research, dia buat cari-cari tempat. Wife aku jumpa tempat untuk letak baju-baju lama ni dekat IKEA. Dekat IKEA, dekat IKEA Mytown. Suruh rumah aku dekat dengan Mytown ni. Dan biarlah orang sana yang menguruskan. Dia nak buat apa, nak bagi kat orang tu ke, bagi kat orang ni ke. Sebab lagi mudah lah kalau macam tu daripada aku sendiri nak kena bagi dekat orang personally. Macam aduh lecehnya. Jadi kes COVID semalam di negara kita mencatatkan angka yang lebih rendah sedikit, 12,000 12,000 ke 11,000, tak ingat. Sebab yang sehari sebelum tu 13,000. Lepas tu yang semalam aku tu turun sikit. So hari ni agak-agak macam mana. Benteng. Benteng tu apa guys? Benteng. Benteng. Kalau korang ada pendapat pasal kes Ebit Lew dengan siapa nama dia tu? Aris. Aris. So yeah, please leave a comment down below lah. Alright, dah sampai. Dah sampai IKEA. So sekarang ni kita kena cari tempat tu je. Kat mana aku pun tak sure ni. Kita cari, kita pusing. Aku nampak dah. Hey, kena pergi sana. Macam mana korang sebut IKEA ke IKEA? Aku rasa macam sedap. Aku panggil dia IKEA. Textile. So itulah dia guys, tempatnya. Dia kata kami ingin textile yang anda tidak gunakan lagi. So cara dia macam ni oh, tak boleh masuk. Dah penuh. Dah penuh guys. Sekejap, tanya abang tu sekejap. Bos, tu tempat tu sudah penuh Lama saya mau letak baju dekat situ. Tak boleh masuk sudah. Oh, sudah penuh. Ini pun penuh. Ini penuh. Tu penuh. Okey, simpan sini. Sini boleh Okey, thank you. Nasib baik, guard tu baik. Cuy, guard tu baik gila guys. Guard tu kata letak je kat situ. Letak je. Cukup aku letak je lah kat sini. Right, settle. Kalau korang ada baju-baju yang tak pakai lagi, tak tahu nak letak kat mana dan sebagainya, korang boleh try lah pergi kat IKEA. Kalau korang kenal orang yang memerlukan, bagi secara direct pun boleh juga, tak ada masalah. Cuma aku malas. Sekarang ni aku nak pergi ke Mytown, nak pergi beli grocery. Aku malas vlog kat situ. Ya, nanti kita cari tempat parking, kita sembang-sembang lebih pasal Caprice dengan Ustaz Ebit Lew. Yeah, aku dah parking dah. So bila dah parking tu bolehlah kita bersembang. Barulah boleh kita bercerita dengan lebih panjang lagi pasal isu yang hangat ni. Okay, so cerita dia sekarang ni, terdapat dua nama besar. Dua nama besar di dalam industri kita. Tak kira lah industri apa pun, tapi semua orang kenal lah dua insan ni, Caprice dengan Ebit Lew. Dua tokoh ataupun dua nama yang aku boleh katakan aku respect much in terms of so many things. Mereka, kedua-dua mereka adalah orang yang berjaya bagi aku, right? Dan apa yang mereka buat selama ni memang boleh dikatakan membanggakan dan juga boleh dijadikan contoh lah. Kita kena faham apa yang berlaku sekarang antara Caprice dengan Ustaz Ebit Lew ni adalah benda yang tidak ada orang lain tahu kecuali mereka berdua. Kita tak tahu apa yang Caprice tahu, kita tak tahu apa yang Ebit Lew tahu, kita tak tahu situasi dia. Tetapi yang aku pasti, situasi dia adalah benda yang kurang menyenangkan. Apa yang kita nampak mungkin macam bentuk remeh, tapi mungkin kita tak tahu apa yang berlaku sebenarnya, apa yang berlaku kat sana. Oleh kerana itu, amat-amat tidak sesuai untuk sesiapa saja memiliki stance ataupun side. Okay? Macam maksud aku adalah macam ada orang sokong Ebit Lew, ada orang sokong Caprice, dan benda tu berlaga, bergaduh apa pun semua sekarang, and benda tu tak patut jadi. Apa benda yang dikemukakan oleh kedua-dua belah pihak terutamanya Caprice, masih tidak ada lagi jawapan yang telus. Okey, tak tahu apa yang berlaku sebenarnya. And to make things worse, yang belah sana pula Ebit Lew punya camp, budak-budak adalah senang cerita, budak-budak dia yang bersuara apa semua ni. Mengerukkan keadaan lagi dengan sebab tak keluarkan apa-apa statement yang berfakta, tidak mengeluarkan kata-kata ataupun bukti ataupun screenshot ataupun apa-apa saja yang untuk menyangkal apa benda yang Caprice kemukakan. Dari situ je kita dah tak boleh nak ada side sebenarnya, sebab kita tidak dipidangkan dengan fakta kes yang betul. Yang aku tak faham sekarang, rakyat Malaysia ni dia pandai tau, pandai bercakap pasal hak, pandai bercakap pasal hak bersuara, bercakap pasal ada hak untuk bagi pendapat dan sebagainya. Tetapi apabila orang-orang seperti Caprice mengeluarkan pendapat, menyuarakan suara dia, melenting pula, bising. Kenapa tak boleh untuk kita hadam apa yang dikeluarkan dan tunggu sehingga pihak sana mengeluarkan kata-kata juga, mengeluarkan fakta supaya korang boleh nilaikan? Kenapa nak marah sesebuah pihak sekarang ni? Kenapa korang nak kena marah? Sebab aku nampak ada yang marah Caprice, ada yang bising dengan pasal Ebit Lew. Maksudnya korang ni dah ada side tau, korang dah sokong orang yang kau nak sokong. Realitinya kedua-dua belah pihak ni tidak lagi membuktikannya mereka itu betul. Itu satu benda. And to make things even worse, netizen ni, rakyat ni mengelupo macam, you know, macam mengelupo macam orang tu lah maksum, orang tak boleh salah, orang tu yang ni seorang ni je yang salah, yang seorang tu je betul. Dah ada side masing-masing tau. Sedangkan apa benda yang dihidangkan dengan orang tu adalah benda yang tak lengkap. Cukup untuk dua individu yang ternama ini bergaduh, bertegang urat, bermacam-macam berlah. Biarkan mereka berdua itu saja yang menghadapi konflik ini sehingga mereka resolve this conflict. Tak perlu ada konflik selain daripada itu. Konflik di mana ada manusia yang menyokong, ada manusia yang menentang sehingga bergaduh di ruangan komen, di ruangan chat. And benda tu adalah sangat-sangat bodoh, sangat-sangat immature. Apa yang dilakukan oleh orang berdua tu mungkin boleh dikatakan sebagai kurang matang juga. And to make things even worse, manusia-manusia dalam komen tu lagi bodoh. Korang punya gaya tu macam korang lagi kenal Ustaz Ebit Lew, korang lagi kenal Caprice, korang lagi kenal orang Gaza. Kau faham tak benda aku cuba nak sampaikan sekarang? Kita ni terlampau surface, terlampau sedikit faktanya untuk korang menyebelahi mana-mana pihak. Apatah lagi untuk korang bergaduh sesama sendiri kerana korang menyokong seseorang itu. Benda ni tak sepatutnya terjadi lah. Seriously, benda ni tak patut jadi. Tak patut jadi sebab apa? Sebab rakyat Malaysia, korang sedarlah korang ada masalah lagi besar daripada Caprice dengan Ustaz Ebit Lew ni. Frankly speaking, korang ada masalah lagi besar daripada apa yang korang sedang sibuk sekarang ni tau. You have so much, you wasted so much time on the things that does not matter. You waste so much time bugging me to talk about this, and yet I've wasted my time talking about this. Jadilah manusia yang matang, manusia yang boleh memikir, manusia yang boleh nilai sesuatu perkara itu. Bagaimana untuk jadi manusia yang seperti itu? Korang kena hadam maklumat yang dihidangkan. Korang kena tahu apa benda yang dihidangkan kepada korang. And buat masa sekarang ini, maklumat itu adalah sangat-sangat minimal dan tidak boleh untuk dijadikan sebagai panduan korang untuk korang membenci ataupun menerima seseorang itu. Apa yang boleh aku katakan mulai hari ini bagi mereka yang ingin melakukan sesuatu seperti apa yang Caprice dan Ustaz Ebit Lew buat, campak kamera korang jauh-jauh, buang kamera korang jauh-jauh. Tak perlu ada kamera. Mungkin korang akan kata, oh sponsor, ada sponsor tu minta ni, sponsor tu minta tu, sponsor minta gambar untuk bukti dan sebagainya. Dan benda tu korang boleh ambil gambar dan korang boleh bagi sponsor. Itu je yang sponsor nak. Orang tak perlu nak ride mileage tu. Korang tahu tak kenapa company ataupun sponsor ni mensponsor, menaja benda-benda macam ni? First of all, untuk pelepasan cukai lah. Dan pelepasan cukai bukan guna gambar. Bukannya oh kau hantar dekat LHDN, ni gambar saya bagi Ustaz Ebit Lew, duit ni derma ni bla-bla, nanti Ustaz Ebit Lew serahkan kepada orang Gaza apa semua. It doesn't work that way. Contohnya macam company tu sumbangkan 50,000, 40 juta kepada Ustaz Ebit Lew, mesti ada receipt, mesti ada documentation tu lah yang untuk dipersembahkan kepada LHDN. Nak buat marketing, nak buat apa, nak buat publicity dan sebagainya, tanya balik lah, buat apa, untuk apa korang buat benda ni sebenarnya? Apa yang korang nak sebenarnya? Recently aku tengok video ultimate, nak beri bantuan kat orang keliling apa semua. Siapa yang nak tolong, siapa yang nak bersama-sama dia untuk menghantar bantuan apa semua tu, tak boleh buka phone, tak boleh ada kamera. You had my respect man. Apa yang saya pun nak bergambar, nak suruh budak tu pergi ambil gambar sini, lepas tu posing tu kat belah sana pula, tu pergi ambil belah sini, tak payah nak buat benda semua tu. Doesn't have to be that way. doesn't have to show the people manusia yang korang memberi tu. Tu je, ambil gambar-gambar yang korang beli, bantuan-bantuan korang yang beli tu, kau ambil gambar kontainer kau, kau letak je kat depan rumah tu, kau ambil gambar. Tak payah nak selit-selitkan muka orang miskin, tak payah nak selit-selitkan muka orang yang minta bantuan. Itu benda yang semua kita semua boleh amalkan, bukan saja pada Ustaz Ebit Lew, bukan saja pada Caprice, bukan saja kepada semua influencer-influencer kat luar sana. Semua orang boleh buat benda tu, semua orang boleh praktis benda ni untuk tidak mengambil gambar orang yang sedang dalam kesusahan, dan promote, dan buat video, buat itu, buat ini, siap buat live apa benda semua. Sebab itu, oleh kerana itu, ada pihak yang tidak berpuas hati di Gaza. Ada manusia di Palestin tu, orang Arab, orang Palestin tak suka benda-benda tu. Caprice tak buka mulut sebab benda tu. Tapi kita tak tahu lagi apa yang terjadi sebenarnya. Yang belah sana pun, yang belah ustaz pun tak cerita lagi. Yang sibuk siapa, yang mengelupuskan siapa? Netizen. I don't want to talk much about this. Malah lah nak cerita pasal orang yang aku tak kenal ni pun. Orang tu bukan kenal aku pun. Nak bercembang cerita beria, tapi as a manusia, as a human, boleh kot. Boleh kot fikir. Tak payah kot nak mengelupur, nak bergaduh sesama manusia, sesama Islam. Ya, biar Caprice, biar Ustaz Ebit Lew buka pakong masing-masing. Keluarkan bukti, keluarkan segala video, keluarkan segala gambar, keluarkanlah segala kemungkaran, keluarkanlah segala manusia-manusia yang menggunakan NGO sebagai tempat cuci duit. Silakan buat semua, buat habis-habis, clearkan, bongkar siapa tahi, siapa bukan tahi, siapa yang penunggang, siapa yang bukan penunggang, keluarkan semua. Time tu barulah korang nilai. Jadi manusia-manusia kat luar sana yang tengok video ni, yang dah ada pendirian, okay, yang dah sokong Ustaz Ebit Lew, yang dah sokong Caprice bergeria tu, make sure jangan U-turn, right? So kita tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.